Hari ni saya tak ada. Kita duduk kat Selangor. Kat Selangor macam ni. Eh? Air tak ada, memang mandi pun kena ubah sikit. Dah mandi belum? Belum. Nak mandi? Eh? Nak mandi, air tak ada lain. Masuk tangan. Macam ni, dua jari. Masuk. Masuk sini. Buat kat mata sini. Gosok. Okey. Lepas tu angkat lagi dua jari sini. Dua, masuk. Buka bibir. Macam ni. Ah. Okey, dah mandi dah. Jom. Cukup. Cukup. Belak muka. Ah, ni mandi air dekat Selangor. Dah, jom. Pegang. Okey. Kuih goreng. Kuih tiap goreng. Kuih tiap goreng. Kuih goreng ke? Haa. Lepas tu. Haa. Hidup buje, hidup buje, hidup buje. Kenapa aku buje ni kau tahu tak ada orang nak apa? Kata suka orang buje, cuy. Kecek mulut saja. Nah, aku buje, ada orang nak kau. Air dah ada, air dah ada, air dah ada. Siapa yang kecoh-kecoh negeri Selangor tak ada air, negeri Selangor tak ada air. Ni air ni. My name is Yvette. I'm calling from House Experts. I'm following up on your request for a free estimate on flooring. If you'd like, you can call us back at 1-800-555-5555. We look forward to hearing from you soon. Bagi pegawai dan anggota Polis Kontinjen Johor yang beragama Islam, saya ingin ingatkan, mati adalah benar